masa saya student ITM kan, ada sekali tu kawan saya balik daripada kelas kan, dia pakai helmet macam ni. Kita semua tenung lah. Apa pasal pelik sangat helmet Mamat ni kan? Dia pakai helmet salah atau balik. Awak pun pasti pernah tengok kan? Jadi hari ni kita sebenarnya nak sembang di Endgear ni tentang isu penurunan umur untuk lesen motosikal. Kita semua dah dengar ura-ura kan bahawa mungkin dia nak turunkan lesen motosikal tu kepada umur 14 tahun. Tak semua orang faham isu motosikal ni, kenapa perlunya diturunkan. Pada saya, saya okey je kalau nak turunkan umur ke 14 tahun. Kerana kita faham kadang-kadang kita nak budak-budak tu senang untuk pergi ke sekolah ataupun urusan-urusan tuition ke koko aktiviti petang, dan mungkin sekolah tu agak jauh, 3, 4, 5 kilometer. Dan kalau ada motosikal agak lebih senang untuk dia. Tapi cuma masalahnya, motosikal ni ialah kenderaan bermotor. Dan kenderaan bermotor ni berpotensi untuk menjadi amat bahaya dan boleh meragut nyawa, mencederakan, patah, riuk, boleh, semua boleh. Jadi macam mana cara kita untuk membolehkan mereka mendapat lesen pada umur 14 tahun? Pada saya ada perlu adakan beberapa syarat lah. Sebagai contoh, ini cadangan saya, secara jujur, secara ikhlas. 50cc, tak lebih daripada 50cc, tak lebih daripada 5 kuasa kuda, tak lebih daripada 50km sejam dan tidak boleh masuk lebuh raya. Yang tiga utama ni memang patutnya direka bentuk dalam motosikal tu sendiri lah. Of course, enjin tak boleh lebih 50cc, tak boleh menghasilkan lebih daripada 5 kuasa kuda dan tidak boleh melebihi 50km sejam. Paling laju dia boleh pergi 50km sejam, ada limiter. Bila keadaan macam tu dan motosikal ni tidak boleh masuk ke lebuh raya, dan lesen tu hanya membenarkan ianya dipandu di jalan setempat dan mungkin jalan negeri, maka ianya mengurangkan keupayaan motosikal untuk pergi jauh daripada situ dah. Dan mungkin kena ada satu stiker khas lah, mungkin stiker apalah, tak tahulah, 14 ke, stiker A ke, untuk pelajar-pelajar yang baru memulakan kehidupan menunggang motosikal mereka. Dan saya rasa kalau dilakukan seperti ini dan penguatkuasaan dilakukan dengan tepat, dengan baik, saya rasa tak ada masalah untuk kita memberikan anak-anak kita tanggungjawab untuk mengendalikan motosikal berkuasa amat rendah seawal umur 14 tahun. Apa pendapat anda? Anda setuju, anda tak setuju, suka, tak suka? Apa pun umur anda, kena ingat pakai helmet ya. Pasal helmet ni akan menyelamatkan anda. Dan anak-anak kecil pun kena pakai helmet. Jangan tak pakai helmet tau. Amat-amat penting kerana malang tidak berbau. Okey. Jangan lupa datang lagi Sembang Endgear minggu depan dan like dan follow channel kami.